Assalamualaikum, welcome back to Bola Ali. Sebelum aku teruskan video ni, seperti biasa terlebih dulu, korang jangan lupa tekan butang subscribe, serta like, komen dan share. Yang mana dah like, yang mana dah subscribe tu, terima kasih banyak-banyak. Semoga anda semua dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan. Alright gang, lepas skuad Harimau Malaya kita menang ke atas pasukan Kyrgyzstan tempoh hari yang kita comeback gila-gila. Lepas tu dalam perlawanan yang kedua kita benang pula pasukan Chinese Taipei dalam aksi kelayakan Piala Dunia tempoh hari. Lepas daripada tu aku buka YouTube, bila kita scroll mesti akan keluar ada satu video ni gang. Ketua Polis Kuantan Kim Panggon bersama dengan skuad Harimau Malaya kita viral dekat media sosial Korea Selatan. So korang boleh tengok, aku tak tahu sama ada korang perasan juga ataupun tak perasan, channel daripada Sion TV gang. Sion TV. Okay, tajuk dia dekat sini memang dalam bahasa Korea. Aku dah translate dah. So dia tulis dia punya tajuk dekat sini, strategi kemunculan semula pengarah Kim Panggon yang luar biasa. Malam tanpa tidur di seluruh Malaysia, Park Hwangso bom bunda kedua, pusingan awal kedua Asia kumpulan di dia punya tajuk berbunyi macam itulah. Ini aku terjemahkan lah dalam bahasa Melayu. Nampak yang hujung-hujung tu bunyi dia pelik sikit, tapi dekat sini dia cakap pengarah Kim Panggon yang luar biasa. Nampaknya ketua polis Kuantan kita ni famous juga dekat Korea Selatan. Ramai yang kenal dia mungkin sebab dia sebelum ni pun duduk di dalam Persatuan Bola Sepak Korea Selatan selaku pengarah, kalau tak silap aku, kalau salah korang betulkan. Dan dekat sini cakap malam tanpa tidur di seluruh Malaysia. Ni betul gang, tak tidur malam dia buatnya gang, selepas kita comeback gila-gila dengan pasukan Kyrgyzstan tempoh hari kan. Yang aku tak faham hujung-hujung ni, tiba-tiba terselit nama Park Hwangso ni, bukan ex jurulatih pasukan Vietnam ke? Alright, ini dah dia punya tajuk dan rupa-rupanya bukan satu video je yang viral. Lepas daripada tu tak silap aku, aku dah check tadi tengok ada 4 lagi video geng yang dikeluarkan daripada Sion TV ni. So tanpa melengahkan masa lagi, kita nak tengok apa yang dia cuba sampaikan dalam video ni. Memang viral habis gang, 1M dia punya view dekat sini. Memang kalau tengok daripada diorang punya komen-komen, rata-rata memang bahasa Korea, memang orang Korea dekat dalam tu. Memang dia puji gila lah Malaysia, puji Kim Panggon bawa Malaysia, skuad Harimau Malaya kita. Dan kebanyakannya juga ada yang komen pasal Malaysia dulu adalah pasukan besar, pasukan bola sepak juga yang kuat pada suatu ketika dahulu, pada zaman 70-an, 80-an lah. Banyak yang mengatakan macam itulah. So kan, tanpa melengahkan masa lagi, jom kita layan video ni. 1, 2, 3, let's go. Alright gang, ini dia gang, Sion TV channel daripada Korea Selatan gang. Weh, sekejap. Ada translate tak? Ada translate tak? Tak ada keluar. Bahasa Korea ni memang tak faham. Tak tahulah apa dia cakap. Kyrgyzstan과 극적인 경기를 펼쳤습니다. 1대3로 지며 아트라스 말레이시아 kita geng. 말레이시아는 막판 집념의 경기로 극적인 승리를 일궈냈습니다. 샤프 파함 뭐 코리아 geng 개점만 시켜 내가. Aduh. Alright, ini masa game Malaysia lawan Kyrgyzstan Highlight game ke apa ni? Alright gang, mungkin ini highlight perlawanan juga diselitkan kat dalam ni. Okay, ada bahasa Korea dekat bawah sana tu. Apa yang ditulis sebenarnya? Dia tak cakap apa yang ditulis kat bawah tu gang. Ada gol daripada Deongkul tempoh hari. Memang cukup dramatik gila lah game ni. Atras Malaya. Aku ada dekat level 2 masa tu. Dekat gate B geng. Bawah aku belah tepi tu Atras Malaya masa tu. Gol awal Malaysia masa ni. Kita imbas lah kembali pertemuan di antara Malaysia bertemu dengan Kyrgyzstan. Ada bahasa Korea kat bawah tu, aku tak faham lah. Arif Aiman tempoh hari.
Apa minit eh video? 9 minit ke? Final shot from Arif, but the really good work had been done earlier in pressing to win the ball back, and then Arif angle either way, left foot or right foot. Oh, Syahrul Saad. Sekali keluar minyak apa ni? Iklan minyak apa ni? Pasal Saka. Mungkin media ni, Sion TV nak tunjukkan kepada rakyat Korea Selatan yang saat-saat Malaysia comeback daripada ketinggalan pada awalnya dan akhirnya macam mana percaturan daripada Kim Panggon ni, geng. Sehingga Malaysia comeback. Gila-gila lah masa ni, kan? Double save, geng. Sihan. Alang-alang kita imbas kembali highlight perlawanan Malaysia bertemu dengan Kyrgyzstan ni. Ada yang tak move on lagi tak, geng? Ada yang sampai sekarang layan game ni lagi tak? Tengok layan highlight lagi. Manalah tahu ada layan lagi, kan? Sebab video ni selalu naik dekat aku punya YouTube. Aku pun suka kan tengok-tengok video, kan. Kita tengok sikit. Kali ni daripada Korea Selatan punya video. Apa yang ditulis tu, geng? Aduh. Oh. Gol kedua Kyrgyzstan. It's a fabulous finish by Patekanov. Yang terjemahan dekat situ komentator punya, kan? Kan? Komentator punya. Salim. Basil Halim looks to get the shot away. Ui. Darren Lowe. Oh. Double save of him. Side yang ni. Yang ni masa ni offside ni. Couldn't hold the first. That was a good save. His second. Kyrgyzstan game kedua boleh tapau Oman, geng. Gila lah. Kita menang kan dia dekat Bukit Yalil. Mungkin dia cakap dekat situ gol ketiga Kyrgyzstan kot. Mungkin mungkin yang dekat sini dia cakap Malaysia masa ni dah tak ada harapan lagi dah. Ha, mungkin lah sebab dah masuk separuh masa kedua, Malaysia ketinggalan 3 jaringan, kan. Mungkin lah kot. Aduh. A nightmare start to the second half when Kai Merck has scored his first international goal. The substitution was made at half time and Kai Merck has proven that his coach was spot on to make it. Masa ni pun rata-rata dekat stadium tu ramai dah redha je, kan. Yang mana dekat rumah aku rasa dah ada yang tutup TV dah kot. Misi yang mustahil sebenarnya untuk comeback tu. Lepas Hendrik masuk, Akhya masuk masa tu. Arif. Arif. On goal, geng. Berpunca daripada Arif Aiman. Semua gol-gol Malaysia berpunca daripada Arif Aiman masa tu. Aku tak layan lagi video ni. Tak tahu pula yang kat dalam ni highlight penuh, kan. Kita layan je dia. Kita layan je. Sebab ketua poli Kuantan kita viral, kan, kat media, kat media Korea Selatan ni. Betapa bangganya rakyat-rakyat Korea Selatan kepada Kim Panggon bawa skuad Harimau Malaya kita. Dion Cool, geng. Gol ketiga. Gol penyamaan ni. Gila-gila lah.
Malaysia comeback, Malaysia comeback, dia tulis kat bawah tu. Tu dah Kim Panggon. Same routine as in the first half. Cools gets away from his marker. Mantap, Yong Kool, 2 gol eh. Peluang untuk siapa ni? Paulo Josue, geng. Oh. Aduh. He has got the most feared left foot in Malaysian football, Paulo. Arif. Clubmates. Tu dia Arif Aiman. Lovely little touch. Baik. Gila. Ini time memang, oh, benda yang kau tak expect boleh comeback, kau comeback apa? Memang sakan lah bersorak kan. Okay, ini dia saat-saat Malaysia comeback, guys. Sion TV. Ada video-video yang lain juga, geng. Tapi yang ni yang paling viral ni, video ni. Nak tengok juga kan? Asyik naik-naik kan. Scroll-scroll mesti naik video ni. Itu dia, baru ada senyum muka Kim Panggon. Mungkin dia orang nak tengok pencaturan daripada Kim Panggon ni, macam mana Malaysia boleh comeback ni, geng. Gila-gila lah. Kemenangan pertama dalam aksi kelayakan, geng. Ini apa dia tulis ni? Jam. Tak pandai bahasa Korea, memang jam. Alright, itu dia tadi video daripada Sion TV eh. Orang kata channel daripada Korea Selatan, di mana ketua polis Kuantan kita viral, geng, bawa skuad Harimau Malaya. Kalau kita tengok daripada video dia tadi kan, alah, dia tulis bahasa Korea kan situ, memang tak faham lah kan. Kalau kita tengok dia punya video tadi pun, rupanya video highlight perlawanan sebenarnya di antara pasukan Malaysia bertemu dengan Kyrgyzstan. Mungkin dekat situ dia nak tunjuk kepada orang-orang Korea dekat sana kan, di mana skuad Harimau Malaya tempoh hari di bawah bimbingan Kim Panggon ni kan, macam mana Malaysia boleh comeback daripada Kyrgyzstan yang orang kata apa, benda yang agak mustahil sebenarnya. Ketinggalan dengan 3 jaringan dah minit ke 50 lebih pada masa tu, dan macam mana Malaysia boleh dapat balik semangat and boleh comeback daripada ketinggalan 3-1. Malaysia rapatkan kedudukan dengan jaringan 2-3, samakan kedudukan dengan jaringan 3 sama, dan akhirnya di saat-saat akhir, di masa tambahan, Malaysia comeback menewaskan pasukan Kyrgyzstan. Tapi orang kata dekat sini okey lah kan, kira nama Kim Panggon, orang kata apa, secara tak langsung Malaysia menjadi bualan di media-media Korea Selatan. So ini satu impak juga daripada Kim Panggon, sebab Kim Panggon aku rasa famous juga dia ni dekat Korea Selatan. Sebab macam sebelum ni aku cakap, mungkin bukan mungkin, memang dia pernah bersama di dalam orang kata apa, bola sepak Korea Selatan selaku pengarah, kalau tak silap aku, pengarah, mungkin jawatan yang tinggi jugalah dekat dalam apa kata, persatuan bola sepak Korea Selatan ni, geng. So geng, untuk video pada kali ni aku rasa cukup sampai di sini saja. Bertemu aku lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum, jumpa lagi.